Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man walah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tanbim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, sentiasa kita bersyukur kehadirat Allah Ta'ala kerana Allah Ta'ala masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. InsyaAllah pada hari ini kita sambung semula kuliah tafsir Al-Quranul Karim. Kita masih lagi membahaskan surah Al-Mulk, surah yang ke-67 dalam Al-Quran. Dan pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita telah pun sampai sehingga ayat 18. So pada hari ini insya-Allah kita sambung bermula dari ayat 19 sehinggalah nanti ayat-ayat seterusnya insya-Allah taala. Baik, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah taala sekalian, sila buka Al-Quran kita masing-masing. Mari sama-sama kita perhatikan ayat-ayat Allah taala ni dan moga-moga kita dapat ambil ibrah daripada ayat-ayat Allah taala ni untuk kita jadikan sebagai petunjuk kehidupan bagi kita. Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Yang bermaksud, patutkah mereka tidak memperhatikan burung yang terbang di atas mereka? Burung-burung itu mengembangkan dan menutupkan sayapnya. Tidak ada yang menahannya daripada jatuh, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha pemurah. Sesungguhnya ia maha melihat serta mengetahui akan tiap-tiap segala sesuatu. Tuan-tuan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah ta'ala sekalian. Pada ayat-ayat sebelum ni, Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan tentang azab Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka-mereka yang derhaka, yang kufur, yang menentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah Ta'ala sebut pada ayat 18 sebelum ni, وَلَقَدَ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Selepas Allah Ta'ala menjelaskan tentang azab Allah Ta'ala, ancaman Allah Ta'ala kepada orang-orang yang derhaka, orang-orang yang mendustakan Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya, maka Allah Ta'ala mendatangkan ayat-ayat yang menjelaskan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah satunya ayat 19 ni. Baik, Allah Ta'ala berfirman, Awalam yarau ila at-tayr. Patutkah mereka tidak memperhatikan kepada burung? Melalui ayat Allah Subhanahu wa ta'ala ni, Allah Subhanahu wa ta'ala mencela mereka orang-orang kafir yang tidak menyaksikan burung yang terbang di atas mereka. Yang maksud Allah Ta'ala cela dekat sini bukan kerana mereka tak nampak burung tu, tetapi mereka tidak mahu memperhatikan burung itu untuk merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sisi lain, ayat ini kata Imam As-Sa'di rahimahullah, Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan mereka orang-orang kafir, dan sebenarnya termasuk kita juga, untuk memperhatikan burung
yang telah Allah Ta'ala cipta. Memperhatikan dekat sini bukan sekadar melihat dengan mata, tetapi memandangnya, melihatnya dengan nazral i'tibar, dengan pandangan yang penuh perhatian, kemudian kita ambil ibrah daripadanya. Kerana orang-orang yang melihat atau memandang sesuatu itu tidak sama. Ada kadang-kadang orang sekadar dia tengok saja. Tengok saja, begitu saja. Ada kadang-kadang pandangan dia tengok, fokus dia memperhatikan, lepas tu dia ambil pengajaran daripada situ. Yang dimaksudkan pada ayat ni pandangan yang jenis begitu. Kita melihatnya, kita perhatikan, kemudian kita ambil ibrah daripadanya. Sepatutnya sebenarnya setiap pandangan kita begitu. Jadi jangan sekadar kita melihat saja tanpa kita ambil perhatian, tanpa ada kita mengambil pengajaran daripadanya. Jadi sepatutnya apapun yang kita tengok, kita menggunakan nazral i'tibar, pandangan yang mana kita mengambil pengajaran daripada apa yang kita tengok. Baik, kita perhatikan lagi ayat Allah Ta'ala. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum. Patutkah mereka tidak memperhatikan burung-burung yang terbang di atas mereka? Burung ni antara makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Allah Ta'ala cipta kehidupannya berada di atas. Ada makhluk Allah Ta'ala yang berjalan dengan kedua kakinya. Ada makhluk Allah Ta'ala yang berjalan dengan 4 kakinya. Ada makhluk Allah Ta'ala yang berjalan di atas perutnya. Dan ada makhluk Allah Ta'ala yang Allah cipta, dia tidak berjalan di atas muka bumi ini, tetapi ia terbang di udara. Iaitulah burung. Allah Ta'ala mengatakan, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffati wa yaqabid. Burung tu terbang di atas kita, saffat, ia mengembangkan sayapnya. Wa yaqabid, dan ia menutupkannya. Kalau kita perhatikan burung memang terbang begitu. Ya. Dia buka, dia tutup. Buka, dia tutup. Dari sisi bahasa, para ulama membahaskan ketika mana Allah Ta'ala sebut tentang burung itu mengembangkan sayapnya, Allah menggunakan perkataan safat. Namun ketika mana Allah Ta'ala menyebutkan burung itu menutupkan sayapnya, Allah menggunakan perkataan wa yaqbid dalam bentuk fi'il ataupun kata kerja. Ini kata para ulama, seperti dikatakan misalnya Al-Imam Asy-Syamakhsyari rahimahullah. Ini kerana faktanya burung itu lebih banyak mengembangkan sayapnya berbanding menutup sayapnya. Jadi kalau kita perhatikan burung terbang, ia banyak membuka sayap. Ada sekali-sekala dia tutup. Tapi kebanyakannya dia buka. Dia mengembangkan sayapnya. Mengapa? Kerana dia posisi terbang. Sebab itu ketika mana Allah Ta'ala menyebutkan ia mengembangkan sayapnya, Allah buat perkataan itu bentuk safat. Tidak dalam bentuk kata kerja. Tetapi ketika mana Allah Ta'ala sebut menutupkan sayapnya, Allah menggunakan perkataan wa yaqbid. Ya. Baik, kita teruskan ayat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mengatakan, ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Tidak ada yang menahan burung ini ketika mana terbang sehingga ia tidak jatuh, melainkan Allah yang Maha Rahman. Dekat sini letak kekuasaan Allah Ta'ala. Burung ni ada yang terbang
daripada satu destinasi ke destinasi yang sangat jauh. Ya. Jadi ada setengah burung, dia mampu terbang antar benua, antar negara, jarak yang sangat jauh. Satu hari ada sahabat saya, dia bawa saya pergi ke Kuala Selangor. Beliau tunjuk kepada saya dekat situ ada satu tempat tu, dia kata itu tempat persinggahan burung-burung yang terbang dari pelbagai negara yang jauh-jauh. Jadi ada burung, dia boleh terbang daripada Australia, New Zealand, boleh sampai dekat Malaysia. Ada burung begitu. Dah macam pesawat dah. Ya. So apa yang menakjubkan? Ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Tidak ada yang membuat burung ni ketika mana terbang sehinggakan ia jatuh, melainkan Allah Ta'ala yang tahan. Ya. So ini letak kuasa Allah. Burung tu pertama dapat terbang, siapa yang ajar dia terbang? Allah Ta'ala. Siapa yang memberi dia sayap? Allah Ta'ala. Siapa yang menundukkan udara ini? Yang mana kadang-kadang ada angin, ada badai macam-macam, sehinggakan ia tak jatuh. Allah Ta'ala. Allah Ta'ala lah yang menundukkan alam semesta ini untuk dia. Ya. Sakharaha Allah. Ya. Wa sakhara lahal jaw wal hawa. Allah Ta'ala tundukkan udara, Allah Ta'ala tundukkan angin untuk dia, sehinggakan ia tidak jatuh ketika mana terbang. So ini kuasa Allah Ta'ala yang sangat menakjubkan. Baik, daripada ayat ni kita belajar betapa penting kita untuk menyaksikan makhluk-makhluk yang dicipta Allah Ta'ala. Kadang-kadang kita hanya fokus dengan ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala yang besar, seperti matahari, bulan, lautan, gunung ganang, bumi, langit. Kita kadang-kadang fokus dengan ini dalam melihat tanda kebesaran Allah. Padahal sebenarnya pada setiap makhluk yang Allah Ta'ala cipta tu, kalau kita memandangnya dengan nazral i'tibar, dengan pandangan yang penuh keperhatian, kemudian kita ambil pengajaran daripadanya, maka kita akan mendapati tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahulu burung tu tak diperhatikan oleh orang-orang kafir, sehingga kan ketika mana mereka melihat burung, mereka tak ada merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kita pun kadang-kadang begitu. Orang Islam tak memperhatikan tu. Bahkan dia rasa macam biasa saja. Padahal dekat situ ada tanda kebesaran Allah. Hatta pada makhluk Allah Ta'ala yang sangat kecil sekalipun, kalau kita pandang dengan nazral i'tibar, ada kita temukan tanda kebesaran Allah Ta'ala dekat situ. Cuba saja perhatikan semut kecil. Tapi kalau kita pandang dia, kita perhatikan betul-betul, kita akan dapat ambil ibrah daripadanya. Bagaimana semut yang kecil itu mereka mempunyai persatuan yang sangat hebat. Mereka boleh bekerjasama dalam membawa makanan mereka. Ya, sebutir nasi lebih besar daripada dia. Tapi Allah Ta'ala nak menunjukkan kepada kita bagaimana hebatnya kerjasama mereka. Bagaimana mereka boleh mencari makanan, padahal dengan ukuran yang sangat-sangat kecil. Ini semua Allah Ta'ala yang buat. Ini semua adalah tentang kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka manusia ni kalau dia memperhatikan ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala ni, dia akan merasakan betapa Allah Rabb itu maha besar.
sehingga kan ia tunduk kepada Allah, ia semakin taat kepada Allah Ta'ala. Maka pengajaran bagi kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau boleh setiap pandangan mata kita ni, kita gunakan nazarul i'tibar. Kita gunakan pandangan mata kita ni, pandangan yang memperhatikan, kemudian mengambil ibrah, mengambil pengajaran daripada setiap apa yang kita tengok. Jangan sekadar kita melihat tanpa ada sebarang pengajaran yang kita ambil. Dan dalam kita melihat tanda kebesaran Allah Ta'ala tu, bukan sahaja mesti melihat perkara-perkara yang besar, makhluk-makhluk yang besar. Pada makhluk Allah Ta'ala yang paling kecil sekalipun. Dalam ayat ni Allah Ta'ala bagi misalnya contoh burung. Kita dapat menemukan tanda kebesaran Allah Ta'ala dekat sana. Kalau kita mahu memandangnya dengan pandangan yang penuh perhatian, kemudian kita ambil pengajaran daripadanya. Baik. Pada akhir ayat ni Allah mengatakan, innahu bikulli syai'in basir. Sesungguhnya dia Allah Subhanahu wa Ta'ala bikulli syai', atas tiap-tiap segala sesuatu, basirun. Ya, basir dekat sini kata para ulama bermakna mengetahui. Jadi Allah Ta'ala tu Rabb yang maha mengetahui segala sesuatu. Dan ada juga yang memaknai innallaha bikulli syai'in basir, sesungguhnya Allah maha melihat atas tiap-tiap segala sesuatu. Kita boleh terima kedua-dua pentafsiran ini kerana itu memang merupakan sifat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Tadi saya ada tertinggal sikit ya. Ketika mana Allah Ta'ala sebut ma yumsikuhunna illa rahman, tidak ada yang menahan mereka burung-burung itu sehingga akan tak jatuh kecuali Allah yang Maha Rahman. Allah Ta'ala sebut dekat situ nama Ar-Rahman yang biasa kita artikan dengan Maha Pemurah. Maknanya gini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hakikatnya makhluk ini dapat hidup, makhluk ini dapat berjalan, ya. Dan peraturan alam semesta ini Allah Ta'ala buat, itu semua bahagian daripada Rahman Allah Ta'ala, bahagian daripada Maha Pemurahnya Allah Ta'ala, bahagian daripada rahmat Allah. Ya. Jadi rahmat Allah Ta'ala tu bukan sahaja ketika mana Allah bagi kita harta, Allah Ta'ala bagi kita rezeki mungkin, tak. Tapi rahmat Allah Ta'ala tu termasuklah Allah Ta'ala mudahkan kita dalam hidup. Seperti burung Allah mudahkan ia terbang, kita Allah mudahkan berjalan, Allah mudahkan bernafas, Allah mudahkan macam-macam. Itu rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita teruskan ayat yang ke-20. Pada ayat 20 Allah Ta'ala berfirman, amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Yang bermaksud, bahkan siapa dia yang menjadi tentera bagi kamu, yang akan menolong kamu selain dari Allah yang Maha Pemurah. Sebenarnya orang-orang kafir itu tidak lain hanyalah berada dalam keadaan yang terpedaya. Baik, pada ayat ni Allah Ta'ala menjelaskan lagi tentang kuasa Allah. Allah mengatakan, amman hadha alladhi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Ay, maksudnya, man hadha alladhi yastati'u an yadfi'a ankum azab Allahi minal ansari wal a'wan. Siapakah yang kuasa daripada kalangan kamu untuk menolak azab Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ada tak sebarang penolong tentera yang dapat menolong kamu daripada azab Allah? Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu mentafsirkan ayat ni, "Man yansurukum minni in aradtu adzabakum." Allah mengatakan, siapa yang dapat menolong kamu daripada aku ketika mana aku hendak mengazab kamu? Kalau Allah Ta'ala hendak menurunkan azabnya, ada tak sesiapa yang kuasa menolong? Kalau misalkan Allah Ta'ala buat gempa bumi, na'udzubillah, ada tak sesiapa yang boleh tolong, menahannya, menghindarkan mereka daripada gempa bumi? Tidak ada. Ketika mana Allah Ta'ala berkehendak mendatangkan banjir besar, adakah sesiapa yang dapat menghindarkan orang daripada banjir tersebut? Ada sesiapa yang boleh menolak? Tidak ada. Ketika mana Allah Ta'ala datangkan tsunami, ada sesiapa yang boleh menolak? Tidak ada. Angin ribut, tak ada yang dapat menolak. Begitulah seterusnya. Ya. Jadi Allah Ta'ala nak menunjukkan dekat sini betapa Allah Ta'ala tu Rabb yang Maha Kuasa. Sehingga kan ketika mana Allah Ta'ala hendak mengazab orang-orang yang derhaka kepada Allah, tidak ada sesiapa yang dapat menolaknya. Tidak ada sesiapa yang dapat menolong mereka untuk selamat daripada azab Allah Ta'ala itu. Maka ayat ini menunjukkan kepada kita betapa Allah Ta'ala Rabb kita yang maha berkuasa, dan kuasa Allah Ta'ala itu mutlak secara absolut. Kita tak ada kuasa, kita tak ada kemampuan apa-apa. Kita hanya makhluk Allah Ta'ala yang lemah. Namun begitu kata Allah, inil kafiruna illa fi ghurur. Ya. Kata Allah Subhanahu wa taala, inil kafiruna, orang-orang kafir itu tidak lain hanyalah berada dalam keadaan yang terpedaya, tertipu. Mal kafiruna fi i'tiqadihim anna alihatahum tanfa'u aw tadurru illa fi jahlin azim. Maka keyakinan orang-orang kafir bahawa Tuhan mereka dapat menolong mereka, dapat membantu mereka, itu adalah kejahilan yang amat besar, wa dhalalim mubin, dan kesesatan yang amat nyata. Ya. Kerana mereka menyangka Tuhan-Tuhan mereka itu akan dapat selamatkan mereka, akan dapat beri manfaat kepada mereka. Itu tidak ada. Itu hanya mereka sedang tertipu, sedang terpedaya dengan kejahilan mereka sendiri, dengan kesesatan mereka sendiri. Kerana apabila Allah Ta'ala berkehendak mendatangkan azabnya, tidak ada sesiapa yang dapat menolak. Hatta yang mereka anggap sebagai Tuhan, yang mereka sembah selain daripada Allah, kalau Allah Ta'ala dah berkehendak mendatangkan azabnya, itu semua tidak ada yang dapat membantu. Sebab itulah orang-orang kafir yang mendewa-dewakan mereka, yang memuja-muja mereka, yang menyembah mereka, berada dalam keadaan yang terpedaya, berada dalam tipu daya. Mengapa? Kerana mereka menganggap sesuatu itu dapat menolong mereka, padahal sama sekali tidak akan dapat menolong mereka. Bahkan menolong diri dia sendiri dia tak akan mampu. Kerana hanya Allah Ta'ala sahaja Rabb yang maha kuasa, yang mempunyai kuasa yang mutlak. Maka daripada ayat ni kita perlu ambil pengajaran. Iftiqaruna ila Allah, iftiqaruna ila nasratillah alamatun iman. Ketundukan kita, ya, kepada
pertolongan Allah Ta'ala, ya, keinginan kita untuk mendapatkan pertolongan Allah Ta'ala, itu satu tanda keimanan yang ada dalam hati kita. Kalau kita masih terus mengharapkan pertolongan daripada Allah Ta'ala, itu satu tanda iman yang ada dalam hati kita, ya. Pada masa yang sama, wastighna'una an rabbina fi talabin nasri wa huwa qimmatul ghurur. Ketika mana seseorang tidak mengharapkan pertolongan kepada Allah dan ia mencari pertolongan daripada selain Allah, maka sebenarnya ia sedang berada dalam tipu daya. Kerana ia mencari pertolongan daripada orang yang tak dapat menolongnya. Ia meminta pertolongan kepada seseorang yang tidak dapat menolongnya. Maka oleh kerana itulah kita perlu untuk sentiasa memperlihatkan diri kita betapa kita amat berhajat dengan Allah Ta'ala, amat berhajat dengan pertolongan Allah Ta'ala, kerana satu-satunya yang dapat menolong kita hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita teruskan ayat 21. Pada ayat 21 Allah Ta'ala berfirman, Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi utuwin wa nufur. Atau siapa dia yang dapat memberi rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezekinya? Tidak ada sesiapa pun. Bahkan mereka kekal terus dalam keadaan sombong angkuh serta melarikan diri daripada kebenaran. Ayat 21 ni pun Allah Ta'ala menjelaskan lagi kepada kita tentang kuasa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mengatakan, Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqah. Ay, man hadha alladhi yarzuqukum ghairullahi in mana'allahu ankum rizqah. Kalau Allah Ta'ala tahan rezeki kita, ya, siapa yang dapat beri rezeki? Ayat ini sebenarnya pada asalnya dikhitabkan Allah, ditujukan Allah Ta'ala kepada orang-orang kafir. Allah Ta'ala memberitahu kepada mereka dan kepada kita semua, kalau Allah Ta'ala tahan rezeki seseorang, ada tak sesiapa yang boleh bagi rezeki? Ada sesiapa yang boleh bagi rezeki? Tak ada. Tempat kerja kita tidak dapat memberi rezeki kepada kita. Usaha-usaha yang kita buat tak dapat memberi rezeki kepada kita. Orang tak dapat bagi rezeki kepada kita. Maka keyakinan kita bahawa yang memberi rezeki itu hanya Allah Ta'ala, Ar-Razzaq, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan manusia, bukan tempat bekerja, bukan government. Yang memberi rezeki kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia, tempat kerja dan lain-lain sebagainya, itu hanya wasaid sahaja. Itu hanya perantara-perantara sahaja. Ya, perantara-perantara sahaja. Kalau Allah Ta'ala tahan, tidak ada sesiapa yang dapat memberi rezeki. Ini menunjukkan bahawa Allah lah pemilik kuasa yang mutlak dalam memberi ataupun menahan rezeki. Maka Allah disebut dalam satu doa, la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Ya, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Ya Allah, la mani'a lima a'taita. Jika engkau hendak memberi, tidak ada sesiapa yang dapat menghalang. Kalau Allah Ta'ala nak bagi rezeki, tak ada sesiapa yang boleh halang. Walaupun bersepakat orang untuk menghalang rezeki itu untuk kita, kalau Allah dah berkehendak nak memberi, tidak ada sesiapa yang dapat menghalang. Wala mu'ti lima mana'ta. Tapi sebaliknya,
Sesiapa yang Allah Ta'ala tegah dia daripada mendapat rezeki Allah, tidak ada sesiapa yang dapat memberi kepadanya. Maka dalam hal rezeki itu mutlak kuasanya ada pada Allah, bukan pada kita, bukan pada usaha kita, bukan pada tempat kerja kita, bukan government kita, tapi Allah. Sebab itulah kita sebagai orang yang beriman kepada Allah, fa'allik nafsaka birrazzaq la bil wasa'id. Gantungkan diri kita ini dengan Allah yang maha memberi rezeki. Jangan gantungkan diri kita kepada manusia, pada tempat kerja dan lain-lain sebagainya. Bukan berarti kita tidak bekerja. Ya, kita bekerja. Tetapi dalam hal keyakinan kita dan mencari rezeki itu, gantungkan rezeki kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ayat ni antara ayat yang sangat perlu untuk sama-sama kita renungkan setiap-tiap hari. Apabila kita keluar daripada rumah kita untuk mencari rezeki, maka renungkan ayat Allah Ta'ala ni. Ya, amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah. Renungkan ayat Allah Ta'ala ni, tadabbur dia, maka insya-Allah hati kita semakin tenang. Mengapa begitu? Kerana kita menggantungkan rezeki kita kepada Allah. Kalau kita gantungkan rezeki kita kepada Allah, kita serahkan kepada Allah Ta'ala, hati kita semakin tenang. Tapi kalau kita serahkan kepada diri kita sendiri, masalah rezeki kita akan stres, kita akan tertekan. Mengapa? Kerana kita membebankan sesuatu kepada kita yang kita tak ada kuasa tentang. Maka urusan rezeki serahkan pada Allah. Tugasan kita apa? Bekerja sesuai dengan kemampuan yang kita miliki. Baik, kita teruskan ayat Allah Ta'ala. Ballajju fi utuwi wa nufur. Bahkan mereka orang-orang kafir itu, kata Allah, masih terus berada fi utuwi, ya, masih terus menerus berada dalam kederhakaan mereka, keangkuhan mereka, kesombongan mereka daripada menerima kebenaran. Wa nufur, bahkan mereka lari daripada kebenaran itu. Ya, bahkan lari daripada kebenaran itu. Padahal bukti-bukti kekuasaan Allah Ta'ala dalam hidup mereka sudah begitu jelas dan nyata. Ya, pertama tadi, mereka boleh saksikan daripada burung bagaimana di sana Allah Ta'ala memperlihatkan tanda kebesaran Allah. Yang kedua, mereka boleh perhatikan daripada azab yang Allah Ta'ala datangkan. Ketika mana Allah Ta'ala mengazab suatu kaum, tidak ada sesiapa yang dapat menghalangnya dan menolong mereka. Yang ketiga, kekuasaan Allah itu boleh diperhatikan daripada urusan rezeki. Tidak ada yang dapat memberi rezeki kalau Allah sekiranya menahan rezeki itu. Namun demikian, orang-orang kafir tetap berada dalam kesombongan mereka menolak kebenaran. Malah mereka lari daripada kebenaran itu lagi. Wal'iyadzubillah. Pengajaran bagi kita, sepatutnya ketika mana kita merenungkan kebesaran Allah Ta'ala, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti tadi melihat burung, seperti menyaksikan azab yang Allah turunkan, seperti memperhatikan, merenungkan tentang urusan rezeki yang mana kalau Allah Ta'ala tahan tidak ada sesiapa yang dapat memberi kepada kita. Sepatutnya itu semua dapat membuat kita semakin tawaduk, semakin merendah di hadapan Allah, dan semakin menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita teruskan ayat 22. Ayat 22 Allah Ta'ala berfirman, أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Allah mengatakan, maka adakah orang yang berjalan tersungkur di atas mukanya boleh mendapat hidayah
atau orang yang berjalan tegak betul melalui jalan yang lurus rata. Ayat ini kata para ulama kita, ayat yang Allah Ta'ala sebutkan perumpamaan atau perbandingan orang-orang kafir dan orang yang beriman. Ya. Jadi Allah Ta'ala menjelaskan dekat sini, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratim mustaqim. Kalau kita ditanya, ibaratnya ada dua orang berjalan. Yang satu bentuk dia berjalan, muka tu ke tanah begini. Muka tu ke tanah. Sehingga kan mata dia tak dapat melihat jalan. Bahkan dia berjalan dengan penuh kesusahan. Mengapa? Kerana wajah dia ke tanah tu. Kaki ke atas, muka, wajah ke bawah, ke tanah. Kemudian orang yang kedua, dia berjalan tegak lurus macam ni. Mata dia dapat melihat jalan dengan terang. Dia boleh melangkah dengan selesa, mengikuti jalan tersebut. Kalau kita ditanya, antara dua ni, mana kira-kira yang paling betul? Agaknya mana satu yang paling lurus? Saya fikir kita akan bersepakat orang yang kedua tadi. Orang yang berjalan tegak lurus, mata dia dapat melihat jalan, dia boleh melangkah dengan selesa. Pasti itu yang lebih lurus, yang lebih betul, berbanding orang yang berjalan di atas muka dia, kaki ke atas. Kata para ulama kita, inilah perumpamaan orang-orang kafir dan orang yang beriman. Jadi orang-orang kafir tu hidup mereka, perjalanan mereka seperti orang yang berjalan wajahnya ke tanah tadi. Sehingga kan ia berjalan tak ada nampak apa-apa. Maka mereka seperti orang yang buta, seperti orang yang berjalan dalam keadaan buta. Dia tidak tahu. Mungkin ada kalanya dia melanggar dinding, ataupun mungkin dia dilanggar orang. Mengapa? Dia tak nampak. Begitulah orang-orang kafir. Kenapa orang kafir diumpamakan demikian? Kerana mereka tidak ada petunjuk. Tidak ada cahaya petunjuk yang membimbing mereka. Ini berbeza dengan orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman, mereka berjalan di bawah cahaya petunjuk Allah. Apa cahaya petunjuk Allah Ta'ala tu? Al-Quranul Karim. Maka dalam Al-Quran, Allah Ta'ala ada menyebut Al-Quran itu sebagai nur, sebagai cahaya. Mengapa? Kerana Al-Quran itu ibarat cahaya yang menyinari, yang menerangi, sehinggakan orang yang berjalan ni boleh nampak jalannya. Sehinggakan orang yang beriman hidup ni, dia boleh nampak jalan dia yang betul. Mana yang betul, mana yang salah, dia boleh nampak. Mengapa? Ada cahaya. Manakala orang-orang yang kafir, orang-orang yang tidak beriman, mereka ibarat orang yang berjalan pada malam yang gelap gelita. Tak ada nampak setitik cahaya pun. Sehinggakan dia tidak mengetahui apa-apa. Begitulah perumpamaan orang-orang mukmin dan orang-orang kafir. Ya. Qatadah pula mengatakan, ini bukan sekadar perumpamaan orang-orang kafir dan orang beriman dekat dunia. Malah beliau mengatakan, inilah nanti gambaran orang-orang beriman dan orang kafir di akhirat. Jadi di akhirat ketika mana kita dihimpunkan Allah Ta'ala dekat sana, orang-orang kafir tu akan berjalan dalam keadaan wajah mereka ini tersungkur ke tanah. Jadi wajah tersungkur ke tanah, kaki ke atas. Begitu cara orang kafir nanti berjalan di akhirat. Na'udzubillah. Manakala orang-orang yang beriman, mereka berjalan di atas kaki, mereka tegak lurus. Ya, maka sangat jauh berbeza.
Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma pula mengatakan, huwa mathalun liman salaka tariqat dhalah wa liman salaka tariqal huda. Kata beliau, ayat ini menjelaskan pada kita perbandingan orang yang berjalan melalui jalan yang sesat dan orang yang berjalan mengikuti jalan petunjuk. Jadi orang yang berjalan mengikut yang sesat itu seperti orang yang berjalan tersungkur wajahnya ke tanah, sehingga kan dia tak ada nampak apa-apa, dia tak tahu jalan. Manakala orang-orang yang berjalan mengikuti petunjuk Allah Ta'ala itu ibarat orang yang berjalan tegak lurus, mata dia dapat melihat jalan dan dia boleh melangkah dengan selesa. Begitulah. Maka inilah perbandingan yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut tentang orang-orang yang kafir dan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan apabila kita merenungkan ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni, maka jalan orang-orang yang beriman itulah jalan yang selamat. Mengapa demikian? Kerana mereka ada petunjuk, ada cahaya petunjuk yang datang daripada Allah, iaitulah Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW yang membimbing jalan mereka, yang mengarahkan hidup mereka, sehingga mereka akan berjalan dengan selamat sampai ke destinasi yang mereka tuju. Manakala orang-orang kafir ibarat orang yang berjalan wajahnya tersungkur ke tanah, kakinya ke atas, jalan pun dia tak nampak, berjalan pun dia penuh dengan kesukaran, maka ia tidak akan pernah sampai ke tujuan yang dia tuju, yang dia harapkan. Walaupun dia berharap bahawa dia akan masuk syurga, tapi tidak akan sampai ke syurga. Mengapa? Tak ada petunjuk. Maka oleh kerana itulah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sentiasa kita bersama-sama petunjuk Allah Ta'ala ni. Jangan renggangkan diri kita daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Sentiasa belajar Quran ni terus, ayat per ayat, 1 ayat, 2 ayat, 3 ayat, 1 surah, 2 surah, sampai seterusnya. Jangan pernah lepaskan diri kita. Mengapa? Kerana ini dah cahaya petunjuk kita, supaya kita dapat berjalan lurus dan insya-Allah sampai ke destinasi dalam keadaan selamat. Mungkin sekadar ni saja kuliah kita pada hari ini. Insya-Allah taala kita akan sambung pula ayat 23 pada kuliah yang akan datang. Yang baik daripada Allah Taala, segala yang kurang daripada saya, moga-moga ayat-ayat Allah Taala ni dapat memberi pengajaran yang banyak kepada kita dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.